dial. Ada setengah kamera akan ada 2 dial, ada setengah kamera akan ada 3 dial, okey. Alright, tapi untuk entry level biasanya dia akan ada satu saja dial. Okey. Entry level biasanya dia akan ada satu saja dial. Okay, saya adjust lampu sikit. Okay, alright. Untuk entry level dia akan ada satu dial dekat atas ni. Dial ni dia punya fungsi utamanya selalunya untuk adjust shutter speed. Okay. Shutter speed, aperture dan ISO kita akan tengok kejap lagi. First kita akan tengok dulu dial apa yang nak digunakan untuk adjust benda-benda ni. Okay. Alright, selalunya dial kalau dia ada satu je, biasanya dial tu untuk shutter speed. Saya akan pusing dial ni. Alright, kita tengok shutter speed shutter speed punya ni bergerak. Nampak Alright, saya akan zoom sikit. Alright. Okay. Alright, biasa dial ni dia akan bergerak. Okay. Tuan-tuan boleh check maksimum dengan fastest dengan slowest shutter speed yang ada pada kamera masing-masing. Okay, right now kamera ni adalah EOS 550D. Okay. Dia punya fastest shutter speed dia kalau kita check adalah 1/4000. Yang tu maknanya yang tu paling laju lah. Okay, 1/4000 second Maknanya satu saat tu dibahagikan kepada 4000. Maknanya memang laju. Okay, dan kita akan check yang biasanya yang paling slow dia akan pergi. Okay, bila tuan-tuan tengok ini satu per dia pecahan dia still fraction of second. Okay. Alright. Now dia akan masuk dalam seconds punya unit. Okay, kalau tengok ada tiba from here. Okay, from here. Okay, pecahan tiba dia akan masuk tiba ada marker. Okay. Alright, macam marker ni dia punya petanda tu dia adalah dalam saat Now we are in 1 second. Sekarang kita dekat 1 saat. Okay, 1.3, 1.6, 2 seconds, and then we move slower and slower. Okay, as kita go higher in second ni dia akan jadi slower lah maknanya. Okay, 8 saat, 10 saat, okay, 20 saat, dan paling slow ada 30 saat. Okay, dan kalau kita dial lagi dia akan ada bulb. Okay, bulb ni dia bukan bulb lampu Alright, kalau tekan ni tak ada keluar lampu apa-apa pun. Okay, dia adalah shutter mechanism juga. Cuma bulb ni dia punya unik sikit, special dia. Bila kita press button ni, okay, shutter tu akan shutter dia akan buka. Selagi mana kita press, okay, dia akan stay buka. Kita lepas je shutter button ni, okay, dia akan tutup. Okay, tengok boleh dengar dia punya clicking sound dia. Bila kita open 1, 2, alright, dia akan stay buka. Okay, nampak dia punya countdown Alright. Okay, yang ni maknanya tempoh berapa lama kita buka shutter tu. Okay. Alright, 10 second, 11 second. Okay, bila saya lepas ni dia akan stop. Okay, cahaya dia putih lah sebab dia overexpose. Okay. Alright. Bulb ni kalau tuan-tuan perempuan boleh tekan 3 hari 2 malam, 3 hari 2 malam lah shutter ni akan buka. Okay. Itu dia punya special dia. Tapi of course lah bateri akan habis dulu. Okay. Unless, tapi kalau kata untuk perlukan masa yang lama, okay, maybe more than 30 seconds, okay. Biasanya kita akan pakai bulb ni kalau kita nak lebih daripada 30 seconds, okay. Sebab dekat kamera ada maksimum 30 second, okay. Kalau kita perlukan lebih, kita akan pakai function bulb ni lah, okay. So kalau perlukan lebih daripada 30 saat, okay, boleh pakai bulb dan boleh pakai shutter release, okay. Alright, dia panggil shutter release. Kita boleh connect shutter release tu dekat tepi ni. Alright, dan kita boleh set berapa lama kita nak tanpa perlu hold button ni lah. Okay, alright. So that is more or less on the shutter mechanism. And then kalau pasal dekat belah atas belah atas kita ada dial. Okay. Yang pertama tadi kita akan dial satu lagi yang sekarang ni. Yang ni adalah dial untuk mode pilihan tetapan lah. Okay. Untuk kelas ni biasa saya akan pakai M, okay, manual M ni kita akan control dua-dua shutter speed dan juga aperture. Kalau Canon
M ni pada semua kamera sama alright. And then kalau kita pergi ke AV, okay, AV ni adalah aperture priority Kalau dekat kamera lain dia akan tulis A. Alright, kamera ni dia akan tulis A. Alright, aperture priority. Okay. Kalau TV TV, alright, dia bukan keluar rancangan TV3, tak. Okay, TV untuk Canon dia adalah shutter priority. Okay, tetapi untuk S, mostly kamera lain dia akan pakai S. Okay, S untuk shutter lah. Okay, shutter priority. Okay, dan untuk P adalah program. Right, P dekat Canon sama juga. Okay, P program. Okay, apa beza M, shutter priority dan juga aperture priority dan juga program ni Alright, bila kita pakai M, okay, kita akan go full control untuk shutter speed dan juga alright, so dekat S ni, shutter priority, bila kita pergi S, okay, kita hanya control shutter, okay. Aperture akan di-adjust oleh kamera. Kamera akan bagi kita aperture according to shutter yang kita pakai. Okay, so kita hanya control satu je, shutter speed. Okay, aperture kita tak payah risau. And then kalau kita pergi A pula, kita hanya control aperture saja. Okay, shutter kamera akan setkan untuk kita. Alright, so P dua-dua kamera akan buatkan untuk kita. Alright, shutter speed punya reading adjustment dengan aperture punya adjustment kamera akan buatkan untuk kita. And kalau kita nak full control, kita go for M lah, okay, manual. Okay, alright, kita tengok kalau tuan-tuan dan puan hanya ada satu dial okay, ada satu dial contohnya. Sekarang ni saya ada satu dial saja. Okay, alright, dial ni dia akan ubah shutter speed. Okay, macam mana nak ubah aperture kalau ada satu dial. Untuk Canon, tuan-tuan dan puan boleh tekan AV belakang ni. Okay, butang AV ni, kalau saya tekan butang AV ni, dia akan pergi ke aperture saya lepas, dia akan pergi ke shutter speed. Bila saya tekan, dia akan pergi ke aperture. Okay, bila pergi aperture tu, guna dial yang sama untuk shutter speed tadi. Kita akan pusing dan kita akan ubah bacaan tetapan untuk aperture Alright, so right now kita dekat maximum f5. Okay, alright, so kalau macam tadi ingat lens ni dia punya maximum aperture dia dekat 18 adalah 3.5. So kita try pergi 3.5 dengan kita ubah ke 18mm. Kita pergi 3.5. Okay, and then dia punya bukaan yang paling kecil dia adalah f22. Okay, sama juga dengan lens yang film tadi. Okay, so bila saya lepas, dia akan pergi balik kepada shutter speed. Okay, alright. Okay, kita dah pergi tengok first dial ni. Okay, kalau ada dua dial, okay, kamera ni dah ada dua dial. Okay, satu dekat depan. Okay, satu dekat depan, satu dekat belah belakang. Alright. So dekat depan adalah untuk shutter aperture, sorry. Okay, dan belah belakang ni adalah untuk shutter speed. Okay, alright, tengok saya ubahkan dial belakang ni. Okay, dia akan ubah saya punya shutter speed. Okay, bila saya ubah depan, dia akan ubah aperture Okay, alright. So that is the dial. Okay, kita dah tengok kita punya mode dial. Alright, kita dah tengok kita punya dial yang ada untuk tukar kita punya setting shutter speed dengan aperture kita. And then next is to locate kita punya ISO Okay, untuk film kamera, okay, ISO dia bergantung kepada filem yang kita letakkan kat dalam lah. Okay, kita tak boleh ubah ISO tu unless nak tak nak kena bawa dua kamera lah kalau nak pakai dua ISO. Okay, alright. Tapi alhamdulillah kalau untuk digital, okay, jangan risau, digital boleh ubah, okay, ISO tu. Dan
kita boleh tengok ISO yang ada pada kita punya kamera. Okey, dia boleh pergi as low as 50 ISO. Okey, ada setengah, bergantung pada kamera Saya punya ni 50 ISO sehingga maksimum ISO dia adalah 40. Okey. Maksimum ISO dia boleh pergi adalah 2400. Okey. Alright. So tu maksimum ISO untuk yang kamera ni lah. Okey. Okey, alright. 102,400 dan saya tak nak pakai pun sampai 102,000 tu. Saya rasa maksimum saya pernah pakai pun rasanya mungkin 6,400 saja. Okey. Dan lain kamera lain dia punya range ISO dia. Untuk kamera ni ISO dia adalah maksimum 6,400 dan paling rendah adalah 100. Okey, alright. Okey. So tiga benda tu penting nak tahu shutter speed, aperture dengan ISO. Okey. Alright. So kita dah tahu macam mana nak tukar ISO, macam nak tukar aperture, macam mana nak tukar shutter speed. Okey, dan sekarang ni kita akan tengok apa itu shutter speed. Okey, alright.